nak sambung. Macam mana kita nak cakap? Saya sudah jumpa. I found it. So dalam Mandarin pun dia ialah 我找到了。我找到了。我找到了。我找到了。Okay, jangan lupa gunakan perkataan yang saya ajar ni di luar. Jangan lupa subscribe channel kami Sugito Mandarin dan follow saya di Facebook untuk dapatkan flashcard ini. Facebook kami ialah Nak Cakap Channel ataupun Sugito Mandarin. 谢谢, 明天见, bye bye.